Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan salam sejahtera kepada semua pelajar saya uh, Baik pelajar sekalian Ini adalah satu pelajaran yang berkaitan dengan chapter yang kelima Iaitu kita membincangkan berkaitan dengan gene expression Jadi apa yang kita kena faham dengan chapter yang kelima ni pelajar We like to discuss about the genetic material stored in our cell. Genetic material stored in our cell is in the form of dalam bentuk DNA. So, they are stored in the form of DNA. So, this is all the DNA sequence. Bagi eukaryotic cell, semua kita jelas bahawa DNA sequence ini adalah dalam keadaan double helix. Dan ia berbentuk dalam bentuk pintalan. So uh, ini adalah double helix dan kita kena faham di belakang ini adalah semuanya dalam bentuk pintalan. So they have two polynucleotide strand. This is the first polynucleotide strand run from 5 prime to 3 prime. So this is a second second this is a second polynucleotide strand run from 3 prime going to 5 prime. So this is the base sequence. Dan base sequence ini pair one another. A pair dengan thymine guanine pair with cytosine cytosine pair with guanine guanine cytosine with guanine adenine with thymine thymine with adenine and so on ini adalah yang kita jelas dalam pelajaran kita yang lama iaitu double polynucleotide strand di mana dia adalah bentuk helical form kena faham dia bentuk pintalan so bila dalam proses genetic expression kita nak discuss macam mana information yang ada dalam DNA ni will be expressed kepada dalam bentuk protein. Sebelum kita tengok macam mana DNA, information in the form of DNA ni kita nak expresskan, kita nak tunjukkan dia dalam bentuk protein, kita kena jelas bahawa DNA DNA mesti boleh kita replicatekan dia. So DNA must be replicate. Bagaimana DNA ni replicate? DNA ni replicate untuk menghasilkan DNA baru. So from one parental DNA strand, they need to be undergo the process of DNA replication to synthesize two copy of identical DNA strand. Untuk membentuk apa? To synthesize two copies of DNA uh, DNA strand. Membentuk daripada satu parental DNA strand from one parental DNA strand, they need to be undergo the process of DNA replication to synthesize two copies of identical DNA strand daripada satu nak hasilkan dua. So dia perlukan proses initiation. So dalam proses initiation ini kita ada beberapa perkara yang kita kena faham. Dalam banyak-banyak ini letak helicase ini number one. So the first of all kita nak perlukan enzim apa dalam menjalankan DNA replication ini. Kita perlukan helicase. So helicase ini adalah satu enzim yang penting untuk berada membuka Tu polynucleotide strand ni. Kita nak buka dia daripada single polynucleotide strand, kita nak separatekan dia. So kita ada single DNA strand, kita ada satu lagi single DNA strand that had been separate daripada double polynucleotide strand tadi ni. So apa yang enzim yang penting untuk separate ni adalah helicase. Helicase ni akan unwind, dia akan buka pintalan dan dia akan separate the parental DNA strand kepada dua template. This is the first template and this is the second template. Bagi template DNA strand ini, dia adalah berada dalam keadaan yang boleh bercantum semula. Ini template DNA strand ini dan template DNA strand di atas. It able to reform back double helix. So, keadaan ni tak bagus untuk menghasilkan two copies of identical DNA strand tadi. Maka, dia perlukan satu protein yang menstabilkan single DNA strand iaitu single strand binding protein. So yang ni kamu letak sebagai number 2. So single strand binding protein ni akan bind kepada single template DNA strand ni dan dia akan stabilize the single parental DNA strand to avoid them reform back double helix. Menghalang dia reform back double helix. Kemudian apabila dia terbuka, maka ahead of replication fork. Ni kawasan ni kita panggil dia replication fork ahead di hadapan replication forks ni, dia boleh menghasilkan keadaan yang kita namakan sebagai super coiling. Terlampau coil. Sebab apa apabila kita buka parental DNA strand ni, kita separatekan dia, depan ni akan menjadi super pintalan. Super coiling. Nah ini tak bagus. Dia akan menghasilkan knot. Knot. Pintalan ketat. Knot. So, jadi topoisomerase ni is very important enzyme di mana dia akan relieve a strain yang ada kat depan. Faham tak strain? S-T-R-A-I-N. Yang tu macam dalam bahasa ni kita bagi kesakitan. Dia akan relief strain yang ada ahead of replication fork sini. So, this is topoisomerase. Yang ni nombor tiga. This is nombor one, nombor two, nombor three. Dalam menghasilkan the identical copies of DNA. So, this one akan jadi satu copies. Yang bawah akan menghasilkan copies yang kedua. Maka dia perlukan pemula. Pemula ni kita panggil RNA primer. So RNA primer ni ni akan dihasilkan pada peringkat awal dahulu sebelum two identical copies of DNA ni dihasilkan. RNA primer ini dihasilkan melalui satu enzim yang kita panggil primase, primase. So this one number 4. So jadi ada empat enzim utama yang diperlukan semasa mewujudkan initiation of DNA replication. So keempat-empat enzim ini adalah yang pertama helicase Diikuti yang kedua single strand binding protein. Yang ketiga topoisomerase. Dan yang keempat adalah RNA primer. Dan keempat-empat ni kita akan dengar dengan baik nanti penjelasannya dalam huraian yang akan datang. Jadi Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. I hope the simple explanation akan menjelaskan kepada kamu peranan beberapa enzim utama semasa DNA replication dalam memulakan proses tersebut. So, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh dan salam sejahtera semua pelajar. Bye!